Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Cik Sarah binti Anwar, nombor matrik 049326. Khususnya bayan wa imkanu wujudul musyabbah adalah maksudnya kebolehan wujud dalam musyabbah. Ta'rif wa zalika hinu yasnadu amrun mustaghrabu la tazawwalu gharabatihi ila bizikrin syabila. Yang bermaksud sesuatu yang sangat aneh disandarkan kepada musyabbah dan keanehan itu tidak boleh dihilangkan daripada pemikiran seseorang, melainkan kita ubah dengan perbandingan dengan perkara yang lain, banding dengan perkara yang lain. Okey, contoh yang pertama kita tengok fa in takum ma'al anamu wa anta minhum fa in misakum ba'al damul ghizal. Apa yang nak cakap di sini adalah tujuan tashbih adalah perkataan diam. Yang mana perkataan diam penyair mendakwa yang dipuji jelas tentang asal usulnya. Asal usulnya adalah diam. Maksudnya di sini tujuan tasbih itu kita nak bagi kita faham tentang sifat yang diam itu. Seterusnya bayanul halul musyabbah. Bayanul halul musyabbah ini adalah ta'rif dia iza kana ghairul ma'ruf as-sifatu qabla at-tashbih. Yang mana dia menerangkan menjelaskan musyabbah, tidak ketahui sifat sebelum ini melalui gaya perbandingan tersebut. Di sini kita menerangkan keadaan musyabbah. Okey, kita tengok yang pertama, contoh dia qaulun nabi gha'azabini fa innaka syamsun wal muluk kawakib iza tala'at lam bad minhunna kawakib. Yang mana jenis itu dia puji oleh matahari, dia menyerupai matahari sama dengan raja ataupun planet-planet lain, kerana mamduh itu mengabaikan kebesaran setiap raja. Di sini keadaan raja lain tak sama dengan masing-masing, tak sama dengan mamduh. Okey, seterusnya bayanul miqdarul hal, menerangkan kadar keadaan musyabbah. Okey, bermaksud perbandingan yang diungkapkan menjelaskan kadar dan tahap keadaan sifat musyabbah kerana setiap sesuatu perkara itu memiliki kadar yang tak sama. Okey, contohnya qaulun itana ruh tu maksud dia okey, syair dia tu dia tujuan tasbih ini adalah untuk menunjukkan sejauh mana perbuatan yang disuspek tersebut. Ismi Fatimah Az-Zahra Hafifah binti Abu Kahar. Uridu an ta'allamu takril hal musyabbah. Okay, maksudnya mengukuhkan ayat. Okay, ta'rif tasbit hal fi nafsa as-sama'u wa taqwiyah syanahu lidayah wa yaksaru fi tashbih al-umur al-ma'nawiyah bil ukhar tadarruk bil has. Okay, maksudnya digunakan jika keadaan sesuatu bersifat abstrak. Okay, biasanya digunakan perumpamaan dengan sesuatu yang konkret sehingga ianya lebih jelas dan mudah difahami. Okay, contohnya adalah alladhi ya'lamu al-khair wa la ya'malu bihi mislu as-sahju alladhi yad'i lin-nasi wa yahliku nafsuhu. Okay, maksudnya perumpamaan orang yang mengajar kebaikan kepada manusia sedang ia melupakan dirinya. Ini seperti lilin yang memberikan penerangan kepada manusia sedangkan ia membakar dirinya. Maksudnya mengajar tapi tidak mengamalkan ilmunya. Bagaikan sebuah lilin, ia boleh menerangi ruang yang gelap tapi dirinya terbakar secara perlahan. Ayat ini menunjukkan ada perumpamaan dengan sesuatu yang konkret sehingga ianya lebih jelas dan mudah difahami. Okay, seterusnya ialah tazyan al-musyabbah. Okay, ta'rifnya ialah wa yaksidu bihi tahsin al-musyabbah wa ta'rif fi an tariq tashbihi bi syai'in hasanu saurah atau makna. Okay, maksudnya menghiaskan musyabbah. Okay, iaitu mengindahkan. Kita tidak mahu mengecilkan hati musyabbah. Okay. Contoh yang pertama ialah asyabib mislu al-lu'lu asyabib kal-lu'lu. Maksudnya uban seperti mutiara. Nama saya Nurkhadijah binti Arizal, nombor matrik 048318. Jadi pada hari ini saya akan menerangkan berkaitan dengan taqbihul musyabbah. Yang tujuannya adalah untuk memburukkan musyabbah, yakni orang yang diumpamakan. Jadi untuk ta'rifnya,
Wazalika iza utiyal musyabbah bil musyabbah bih akbahu minal musyabbah. Jadi maksudnya ketika mana seseorang itu diumpamakan dengan sebuah gambaran yang lebih buruk daripada keadaan orang tersebut, maka akan wujud gambaran yang lebih buruk tentang orang tersebut, dan perumpamaan tersebut akan menghina al-musyabbah, yakni orang yang diumpamakan, dan gambaran buruk yang diberikan kita panggil musyabbah bih. Untuk contoh yang pertama, ayat yang kelima daripada surah Al-Jumu'ah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Bismillahirrahmanirrahim. Masalul ladzina humilut taurata summa lam yahmiluha kamasalil himar yahmilu asfaroha. Jadi dalam ayat ini Allah memberi perumpamaan yang buruk kepada kaum-kaum di zaman Nabi Musa, di mana sifat-sifat mereka, sifat-sifat Nabi Muhammad itu telah pun diterangkan dalam kitab Taurat, tetapi orang-orang Yahudi tidak mempercayainya. Maka bandingan orang-orang Yahudi yang ditanggungjawabkan dan ditugaskan mengetahui dan melaksanakan hukum dalam kitab Taurat, kemudian mereka tidak menyempurnakan tanggungjawab dan tugas tersebut, maka samalah seperti keldai yang memikul kitab-kitab besar sedang ia tidak mengetahui kandungannya. Untuk yang terakhir ialah yarji'u ilal musyabbah bih. Jadi ialah apa yang dimaksudkan dengan yarji'u ilal musyabbah bih adalah sebenarnya untuk fokus utama adalah pada perumpamaan tersebut. Orang yang diumpamakan itu adalah lebih baik daripada perumpamaan yang diberi. Untuk contoh yang pertama, syair yang saya beri contoh, wabada as-subhi ka'annahu warasu wajhul khalifah hina yamtadihu. Jadi dalam syair ini sebenarnya penyair tersebut memuji senyuman khalifah, macam mana begitu terang dan cantiknya waktu subuh, begitu cantik dan terangnya juga senyuman khalifah. Namun sebenarnya apa yang ingin disampaikan adalah senyuman khalifah itu lebih cantik dan terang daripada waktu subuh itu sendiri.